kita juga kenang jasa dan pengorbanan pejabat awam. Maka untuk memastikan Aidilfitri itu disambut dengan perbanyakkan amal dan munajat kepada Allah SWT dan meringankan beban mereka, kerajaan bersetuju untuk menyalurkan bantuan khas kewangan Aidilfitri sebanyak RM700 kepada semua penjawat awam Gred 56 ke bawah, Gred 56 ke bawah, termasuk lantikan kontrak. Selain RM350 juga akan disalurkan kepada pesara kerajaan.